Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim. Katakanlah, aku berlindung dengan Tuhannya manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, sembahan manusia. Min syarril waswasil khannas, dari kejahatan bisikan syaitan yang tersembunyi. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, yang membisikkan kejahatan dalam dada manusia. Dari golongan jin dan minal jinnati wan nas, dari golongan jin dan manusia. Hadirin muslimin dan muslimat yang dirahmati, yang dikasihi Allah SWT sekalian, daripada surah An-Nas yang saya bacakan sebentar tadi, di dalamnya ada 3 sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Allah SWT memperkenalkan diri Allah Ta'ala kepada kita yang daripada surah ni yang mempunyai 3 sifat. Sifat yang pertama iaitu sifat rububiyah, iaitu ketuhanan. Yang kedua, sifat al-mulk, kerajaan. Dan yang ketiga adalah sifat uluhiyah, iaitu keesaan Allah Ta'ala. Inilah Allah SWT yang kita perlu, wajib kita sebagai hamba Allah Ta'ala, kita kenal Allah Ta'ala. Sejauh mana kita sebagai hamba Allah Ta'ala, kita mengenali Allah Ta'ala. Dalam surah yang pendek ini mempunyai makna yang sangat besar tentang sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Qul a'udzu birabbin nas. Allah SWT itu sebagai Tuhan manusia, Rabb manusia, yang mempunyai sifat ketuhanan, yang sewajarnya disembah, sewajibnya disembah oleh seluruh manusia. Malikin nas, yang menguasai. Sifat Allah Subhanahu Wa Taala al-mulk, kerajaan ini milik Allah SWT. Bumi ini yang kita tinggal ini adalah milik Allah SWT, bukan milik kita. Jadi bila kita kenal siapa pemilik, pemilikan bumi ini adalah hak milik Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita sebagai hamba, kita akan hidup sebagai seorang hamba. Manusia yang engkar kepada perintah Allah SWT, dia duk ingat bumi ini, kehidupan ini, hartanya adalah milik dia. Sebab tu dia buat suka hati. Jadi manusia yang mengenali Allah SWT, mempunyai sifat al-mulk, kerajaan ini, malikin nas, maka kita akan menjadi seorang hamba yang benar-benar hamba. Kemudian yang ketiga, sifat ilahiyah, iaitu keesaan Allah SWT. Allah SWT itu Maha Esa. Jadi Allah Ta'ala adalah Tuhan pencipta, Raja yang penguasa dan sembahan segala sesuatu. Dan segala sesuatu makhluk adalah ciptaan Allah Ta'ala. Benda ni benda besar yang penting, yang kita perlu hadirkan dalam diri kita, bahawa kita ini makhluk Allah Ta'ala, dan Allah SWT itu sebagai Raja penguasa kita. Jadi orang yang memohon perlindungan, dia perintahkan akan berlindung dengan zat yang memiliki sifat-sifat ini. Kita hanya minta perlindungan kita, minta pertolongan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala inilah yang mempunyai sifat-sifat ini, yang memang sepatutnya kita minta pertolongan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sifat-sifat tersebut kita minta berlindung dari kejahatan bisikan syaitan yang suka bersembunyi. Memang syaitan ni tugas dia untuk mendampingi manusia. Tidak ada seorang pun dari kalangan anak Adam
melainkan dia memiliki qarin, yakni syaitan yang mendampingi. Saya pun ada syaitan yang mendampingi saya. Tuan-tuan dan puan-puan pun ada syaitan yang melindungi, yang dipanggil qarin, yang selalu menghiasi perbuatan-perbuatan keji. Nampak perbuatan-perbuatan keji itu elok. Nampak perbuatan mungkar itu baik. Dan dia tidak akan berhenti-henti mengumpulkan segala kekuatan dia untuk menimbulkan bencana bagi seseorang tu. Menimbulkan kerosakan kepada kita. Menimbulkan kemusnahan kepada kita. Sehingga dia berjanji untuk mengheret. Syaitan dia berjanji untuk mengheret manusia akan dihumbankan dalam neraka Allah SWT. Wa na'udzubillah min zalik. Dan orang yang terjaga adalah orang yang dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita kena selalu berlindung daripada syaitan dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Dalam kitab sahih ada diriwayatkan bahawa Nabi SAW bersabda, tidak ada seorang pun di antara kalian melainkan dia telah dipasrahkan kepada satu syaitan pendamping. Lalu sahabat-sahabat bertanya kepada Nabi SAW, begitukah juga di kau, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi SAW kata, ya. Akan tetapi Allah Ta'ala membantuku untuk mengatasinya. Lalu dia pun masuk Islam ataupun menyerah diri sehingga dia tidak memerintahkanku kecuali kepada kebaikan. Ini syaitan qarin yang mendampingi Rasulullah SAW. Allah SWT memelihara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan juga dalam kitab As-Sahih dari Anas radhiyallahu anhu. Satu hari Nabi SAW beriktikaf kat masjid. Lalu datang isteri baginda Nabi SAW, Safiyah radhiyallahu anha, datang kepada Nabi SAW. Lalu Nabi SAW keluarlah pada malam tu, waktu iktikaf. Keluar malam bersama dengan Safiyah radhiyallahu anha. Lalu ketika itu Nabi SAW melihat ada orang yang lalu. Dua orang di kalangan Ansar bertemu dengan Nabi SAW. Nabi SAW panggil. Mai. Perlahankan kalian berdua. Sesungguhnya wanita ini adalah Safiyah binti Huyai. Lalu dua orang tu Ansar tu menjawab, Maha suci Allah Subhanallah, wahai Rasulullah. Nabi SAW pun berkata, sabda Nabi SAW, sesungguhnya syaitan itu berjalan di tubuh anak Adam, di tempat aliran darah. Dan aku khawatir kalau dia melontarkan sesuatu dalam hati kalian berdua. Ataupun beliau bersabda, sesuatu kebisikan kejahatan dalam hati kamu. Ini kerja syaitan. Memang akan menimbulkan keraguan. Hatta kepada Nabi SAW sendiri pun. Maka Nabi SAW ajar supaya berhati-hati dengan bisikan syaitan. Dan kita pun minta Allah SWT melindungi kita daripada bisikan syaitan. Jadi cara nak melindunginya adalah dengan meminta pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Minta dengan Allah SWT Malikin Nas, yang menguasai seluruh alam ini, menguasai manusia, yang mempunyai sifat Malik, mempunyai sifat penguasa. Maka kita berlindung, minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala perlindungan. Dari Imam Ahmad rahimahullah taala meriwayatkan dari Abu Tamimah, dari orang yang pernah dibonceng oleh Rasulullah SAW, dia berkata, kedai yang Nabi SAW naik itu, dia terplecok sikit. Dia apa? Tergeliat kaki dia. Lalu aku berkata, celakalah syaitan.
Nabi SAW pun bersabda, jangan kamu kata celaka syaitan. Kerana sesungguhnya bila kamu menghina syaitan begitu, kata celaka syaitan, syaitan itu akan menjadi besar, akan bertambah besar. Seraya dia berkata, dengan kekuatanku, aku berhasil menjatuhkannya. Syaitan berkata, cantik cakap itu. Dengan kekuatanku, bila aku besar, aku berhasil untuk menjatuhkannya. Tetapi, katakanlah dengan nama Allah. Bismillah. Kalau kita rasa kita ni diganggu oleh syaitan, kita kata Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Maka syaitan itu akan menjadi semakin kecil. Sampai menjadi seperti seekor lalat. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad rahimahullah. Jadi dalam hadis ni memberi dalil kepada kita, memberi petunjuk kepada kita bahawa bila hati kita ini sentiasa berzikir, mengingati Allah Subhanahu taala, syaitan yang mendampingi kita ni akan menjadi semakin kecil dan mengecil dan hilang kekuatannya untuk menguasai kita. Maka kita kena selalu berzikir kepada Allah SWT. Ingat Allah SWT sepanjang masa. Kan? Waktu solat, tepat waktu solat kita, jaga solat kita 5 waktu. Sebaik-baiknya kita laksanakannya di masjid. Maknanya menunjukkan kesungguhan hati kita ni dengan Allah SWT. Bila kita dekat dengan Allah Ta'ala, selalu ingat dengan Allah SWT, maka syaitan qarin yang mendampingi kita ini akan menjadi semakin kecil dan suka untuk menguasai kita ni yang serba kekurangan, serba kelemahan ini. Jadi ini petunjuk yang diajar oleh Nabi SAW. Dari Imam Ahmad rahimahullah ta'ala meriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya, bila salah seorang dari kalian berada di dalam masjid, maka syaitan mendatanginya. Duduk dalam masjid pun syaitan mai. Syaitan datang ikut kat kita. Dan memujuknya agar pergi. Sebagaimana seorang mengiringi haiwan tunggangannya untuk pergi. Lalu apabila dia mematuhinya, maka syaitan itu akan mengikat kakinya atau memasangi tali kekang di mulutnya. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, kalian dapat lihat hal tersebut. Orang yang terikat kakinya, engkau lihat dia berjalan miring seperti itu, tidak berzikir kepada Allah Ta'ala. Adapun orang yang dipasangi tali kekang di mulutnya, maka dia akan membuka mulut dan tidak berzikir kepada Allah Ta'ala. Hadis ini diriwayatkan oleh Ahmad rahimahumullah Ta'ala dalam kitab Musnad. Jadi syaitan sangat suka memujuk manusia untuk lari daripada melakukan kebaikan. Hatta duduk kat masjid pun, syaitan datang, bagi pujuk rayu, keluar daripada masjid. Lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, apatah lagi yang tak duduk kat masjid. Yang jarang pergi masjid. Pergi masjid seminggu sekali. Kan? Jumaat. Ataupun pergi masjid 2 kali setahun. Raya puasa, raya haji. Ataupun ni zaman PKP ni lah, langsung tak pergi masjid. Memang tak pergi masjid lah. Malaikat AJK masjid saja. Jadi, macam mana? Betapa jauhnya manusia dengan Allah SWT. Maka kita kena berfikir macam mana nak mendekatkan diri kita dengan Allah SWT. Hatta di masjid pun syaitan akan datang memujuk rayu manusia keluar daripada masjid. Nabi SAW mengumpamakan seumpama manusia yang mengheret, memujuk binatang ternakan, kan? Masuk dalam kandang macam tu kan. Tak pujuk, masuk. Keluar daripada masjid. Kemudian diikat mulutnya daripada berzikir kepada Allah Subhanahu Taala. Jadi kita minta berlindunglah daripada Allah Subhanahu Taala daripada tipu daya syaitan seumpama ini. Al-Mu'tamir bin Sulaiman rahimahullah ta'ala meriwayatkan dari ayahnya, telah diceritakan kepadaku bahawa syaitan itu atau syaitan was-was itu meniup-niupkan bisikan jahat di hati manusia ketika dia dalam keadaan bersedih dan dalam keadaan bergembira. Namun apabila dia berzikir mengingati Allah Ta'ala, maka syaitan itu akan bersembunyi. Jadi pentingnya zikir ni.
tuan-tuan dan puan-puan yang disayangi dirahmati Allah SWT sekalian. Bila kita berzikir, syaitan akan menjauhi daripada kita dan kita akan terselamat daripada melakukan segala maksiat. Banyakkan berzikir kepada Allah Ta'ala. Zikir, mengingati Allah Ta'ala dengan membaca Al-Quran, dengan zikrullah, mengingati Allah Ta'ala, la ilaha illallah, tahlil, subhanallah, tasbih, takbir, Allahu Akbar. Kan, zikir-zikir yang mudah-mudah, tak susah. Selawat kepada Nabi SAW, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Dan zikir-zikir semua ini akan menjauhkan kita daripada syaitan. Al-Aufi rahimahullah meriwayatkan daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma berkenaan dengan firman Allah Ta'ala, bisikan syaitan, waswasil khannas. Dalam ayat yang keempat kan, Allah SWT kata waswasil khannas, min syarril waswasil khannas. Dia berkata itu adalah syaitan yang selalu memerintahkan kejahatan. Lalu apabila dia dipatuhi, dia segera bersembunyi. Firman Allah Ta'ala yang membisikkan kejahatan ke dalam manusia. Ayat yang kelima. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Apabila bisikan syaitan itu, bisikan jahat itu hanya dikhususkan untuk manusia, sebagaimana yang nampak atau mencakup manusia dan jin. Ada dua pendapat. Adakah bisikan syaitan tu hanya untuk manusia saja, ataupun syaitan ni membisik kepada jin dan manusia kah? Sehingga jin pun masuk dalam lafaz manusia. Maksudnya Ibn Jarir rahimahullah kata lafaz manusia pun telah digunakan untuk golongan jin. Maknanya bila sebut an-nas, termasuk juga golongan jin. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jin. Sesungguhnya ada beberapa orang lelaki dari kalangan manusia yang meminta perlindungan kepada beberapa lelaki dari jin. Jadi memutlakkan lafaz manusia untuk golongan jin, bukan perkara bid'ah. Firman Allah Ta'ala dari golongan jin dan manusia, minal jinnati wan nas. Apakah itu merupakan perincian dari firman-Nya yang membisikkan kejahatan ke dalam dada manusia? Lalu dia menjelaskan tentang mereka dengan firman-Nya dari golongan jin dan manusia. Itu menguatkan pendapat yang kedua, bahawa bisikan jahat itu mencakupi jin dan manusia. Maknanya syaitan bukan sahaja memujuk rayu manusia, tapi juga memujuk rayu jin, dari kalangan jin. Yang boleh menjerumuskan jin dan manusia ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala, wa na'udzubillahi min zalik. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan syayatinal insi wal jin yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Dan demikianlah untuk setiap nabi kami jadikan musuh yang terdiri daripada jin dan manusia, sebahagian mereka membisikkan kepada bahagian yang lain bagaimana perkataan yang indah sebagai tipuan. Orang jin dan manusia ada di kalangan mereka yang menjadi syaitan. Syaitan yang nampak dan syaitan yang tak nampak. Manusia-manusia yang jahat, yang mengajak manusia untuk melakukan kejahatan dan kemungkaran. Inilah mereka yang para alim ulama mengkategorikan sebagai jin manusia, sebagai syaitan manusia. Sebagai syaitan manusia yang memainkan peranan membawa manusia untuk jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Juga sebagaimana diriwayatkan Imam Ahmad rahimahullah dari Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, dia berkata ada seorang datang kepada Nabi SAW. Lalu berkata kepada Nabi SAW, wahai Rasulullah, aku telah membisikkan sesuatu kepada diriku sendiri, jatuh dari langit atau ketinggian lebih aku sukai daripada aku mengucapkan sesuatu itu. Dia Ibn Abbas berkata,
maka Nabi SAW pun bersabda, Allah Maha Besar. Allah Maha Besar. Segala puji hanya milik Allah Ta'ala, zat yang telah merubah kejahatan syaitan itu dari itu menjadi bisikan belaka. Hadis tersebut diriwayatkan oleh Abu Daud dan An-Nasa'i rahimallahu ta'ala. Jadi insya-Allah mudah-mudahan daripada sedikit perkongsian surah An-Nas. Surah ringkas tetapi suatu kertas kerja yang dibentangkan oleh Allah SWT kepada kita, yang ringkas tetapi mempunyai isi yang sangat padat, yang boleh menjadi panduan kepada kita, khususnya manusia yang sedang hidup di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini, yang ingin menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.